Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muslimin muslimat rahimakumullah. Dalam kita melayari kehidupan kita seharian sama ada secara individu atau bermasyarakat kita kadang kala perlu membuat keputusan atau kadang kala kita perlu membuat pilihan. Kadangkala pilihan yang kita buat agak mudah. Dan kadang kala agak sukar sekali untuk kita membuat pilihan. Dan kehidupan kita akan bertambah susah, rencam dan kompleks seandainya kita berhadapan dengan dua keadaan yang berbeza dan memerlukan kita untuk membuat respon keputusan segera. Saya yakin anda telah mengalami senario yang saya sebutkan tadi. Muslimin Muslimat Rahimahkumullah, sebelum saya membawa anda lebih jauh lagi, saya ingin menarik perhatian anda beberapa kisah teladan yang terakam di dalam Al-Quranul Karim dan di dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana kisah-kisah teladan itu menggambarkan kepada kita pilihan-pilihan ataupun keputusan-keputusan perlu dibuat dalam beberapa senario yang berbeza. Sebagai contoh, pertama, dalam peristiwa Al-Isra dan Al-Mi'raj, junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi dua pilihan. Sama ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih air arak ataupun air susu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu menolak pilihan mengambil air arak dan Rasulullah mengambil air susu. Dan dikatakan kepada beliau ashabul fitrah. Maksudnya pilihan yang anda buat menempati fitrah. Kedua, para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan berbagai amalan-amalan soleh. Justru itu mereka datang bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutarakan pertanyaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah amalan-amalan yang paling baik di sisi Allah? Kadang-kala -kadang pertanyaan mereka mengatakan, apakah amalan-amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tenang. Kadang-kadang Rasulullah menjawab amalan tersebut adalah beriman kepada Allah. Dan di lain ketika, kadang-kadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi respon amalan tersebut adalah dirikanlah solat pada awal waktunya. Kisah ketiga. Allah Subhanahu wa taala rakamkan di dalam surah Al-Kahfi. Di mana Nabi Musa alaihissalam berbincang berdialog dengan seorang hamba soleh. Dan hamba soleh ini mengikut sebahagian ahli tafsir, beliau adalah Nabi Hidir. Dipendekkan cerita. Nabi Musa alaihissalam tidak setuju dengan keputusan yang dibuat oleh Nabi Hidir iaitu merosakkan perahu baru yang dimiliki oleh para nelayan miskin. Pada ketika itu Nabi Khidir memberi respon mengatakan saya merosakkan perahu baru itu agar perahu ini tidak akan dirampas atau dicuri oleh sang lanun-lanun yang pantang melihat perahu baru belayar di tengah lautan. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah ini dia sekelumit kisah-kisah teladan yang saya paparkan buat anda untuk sama-sama kita fikirkan muslimin muslimat rahimakumullah apa yang saya sebutkan melalui contoh-contoh sebentar tadi sebenarnya ada kaitannya dengan fiqh al-aulawiyat iaitu memahami keutamaan dalam membuat keputusan dan pilihan fiqh al-aulawiyat sebenarnya mengajar kita Meletakkan sesuatu di tempatnya yang betul secara adil. Jadi, seandainya seseorang membuat keputusan dan membuat pilihan berdasarkan fakta lawiyat ini bermakna sudah terakam di dalam benaknya atau sudah terakam di dalam framework fikirannya keputusan yang adil dan tepat. Jadi, untuk menjelaskan kaitan fiqh al-aulawiyat dengan contoh-contoh yang saya sebutkan sila kita saksikan atau kita fahamkan maksud fiqh al-aulawiyat ini muslimin muslimat rahimakumullah di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih susu daripada memilih arak ini tidak langsung menggambarkan kepada kita Sinario pertama yang mungkin kita lalui di dalam kehidupan kita, yaitu kita hendaklah memilih yang baik daripada yang buruk. Dan respon Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada para sahabatnya dengan menerangkan amalan ini yang baik, ini juga menggambarkan kepada kita sinario yang kedua yang mungkin berlaku di dalam kehidupan kita yaitu kita harus memilih yang terbaik daripada yang baik we must choose the best among the best dan yang ketiga respon nabi hidir ke atas nabi musa alaihi salam menai beliau merosakkan perahu baru milik orang-orang miskin tak lain tak bukan ianya adalah menggambarkan senario ketiga kehidupan kita iaitu kita sanggup menanggung risiko kecil demi menolak risiko yang jauh lebih besar atau lesser of two evils. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah. ini dia kepentingan fik al-aulawiyat. Ianya mengajar kita untuk membuat pertimbangan dan mengajar kita untuk meletakkan sesuatu di tempatnya yang betul secara adil. Yang akhirnya pada hakikat sebenarnya keputusan yang kita ambil sebenarnya mempunyai nilai-nilai Islam yang bermakna yang memberi kepentingan dan maslahat buat kehidupan manusia sejagat. Muslimin muslimat rahimakumullah. Saya ingin mengutarakan satu soalan kepada anda iaitu apakah kepentingan fiqh al-aulawiyat dalam kita melaksanakan tanggungjawab masyarakat? Muslimin muslimat rahimakumullah. Hakikat sebenarnya fiqh al-aulawiyat mengajar kita untuk mengimbangi antara tuntutan individu ...berbanding dengan tuntutan dan keinginan masyarakat. Fikr al-Aulawiyat mengajar kita untuk mendahulukan dan mengutamakan... ...tuntutan dan keinginan masyarakat daripada tuntutan dan keinginan individu. Falsafah di sebalik penetapan perkara tersebut adalah... ...kerana individu tidak mungkin hidup secara bersendirian. Kehujudan individu tersebut bergantung kepada kewujudan masyarakat. Sayogia, tuntutan dan keinginan individu harus tunduk dan patuh di bawah keinginan dan tuntutan masyarakat. Muslimin muslimat rahimakumullah. Di dalam kita menghadapi ujian yang sangat getir, iaitu dengan penularan virus COVID-19. Kita akan lihat pelaksanaan atau pencernaan fik al-aulawiyat di dalam melaksanakan tanggungjawab masyarakat akan lebih jelas dan lebih ketara. Sebagai contoh, yang pertama, irsyad atau panduan agama yang dikeluarkan oleh Majlis Ugama Islam Singapura kepada masyarakat agar tidak berjabat tangan apabila mereka bertemu antara satu sama lain. Cukup hanya memadai memberikan isyarat seperti salam mufti. Muslimin muslimat rahimakumullah. Irsyad tersebut mengambil kira prinsip hifdun nafs. Iaitu memelihara jiwa manusia. Dalam masa, dalam masa yang sama, irsyad tersebut mengambil kira kaedah al-ihtiyat. Iaitu mengambil langkah berhati-hati. Lebih-lebih lagi, di sana terdapat hadis sahih di mana ada rombongan Thaqif datang ke Bandina untuk bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengangkat baiat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara rombongan tersebut terdapat seorang laki-laki yang sedang mempunyai sakit sopak. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengirimkan utusan untuk bertemu lelaki tersebut dan memberitahunya agar beliau pulang dan kewujudan beliau sekarang berada di Madinah sudah bermakna beliau sudah mengangkat baiat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun tanpa bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tanpa berjabat tangan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muslimin muslimat rahimakumullah Perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita lihat sebentar tadi sebenarnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin mendidik kepada lelaki tersebut agar mempunyai sifat rasa tanggungjawab masyarakat. Lebih-lebih lagi beliau dalam keadaan sakit iaitu sakit sopak yang merupakan sakit yang amat berbahaya dan sakit yang boleh menular. Justru itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan beliau segera pulang agar sakit yang sedang dideritai tidak berjangkit kepada orang-orang yang bersama rombongannya atau menular kepada penduduk-penduduk Madinah pada ketika itu. Kedua, fatwa mengenai penutupan masjid-masjid di Singapura. Sekaligus ditiadakan solat berjemaah dan solat jumaat. Muslimin muslimat rahimakumullah. Fatwa yang dikeluarkan tersebut mengambil kira prinsip-prinsip Islam iaitu darul mafsada muqaddamun ala jalbil maslahah. iaitu maksudnya menolak keburukan lebih diutamakan daripada menarik kebaikan. Para fuqaha dan ulama menjelaskan bahawa sekiranya berlakunya percanggahan antara keburukan dan kebaikan, maka hendaklah kita dahulukan keburukan daripada menarik kebaikan. Ini kerana para ulama dan fukaha telah meneliti dalil-dalil syariat Islam di mana syariat-syariat Islam sangat menitik beratkan soal larangan lebih daripada menitik beratkan soal suruhan. Penjelasannya adalah sedemikian. Seandainya syariat Islam melarang seseorang untuk melakukan sesuatu perbuatan. Ini bermakna seseorang itu harus meninggalkan perbuatan tersebut secara total. Manakala seandainya syariat Islam memerintahkan seseorang untuk melakukan perbuatan itu Maka seseorang itu hendaklah mengerjakan perbuatan tersebut mengikut keupayaan dan kemampuan individu tersebut. Muslimin muslimat rahimakumullah. Di antara kaedah yang diambil di dalam menentukan fatwa tersebut adalah Sadduz zariah yang bermaksud menutup ruang atau jalan yang boleh menuju kepada kemudaratan. Dan kaedah ini atau prinsip ini menepati masalah umum iaitu keselamatan jiwa manusia. Muslimin muslimat rahimakumullah. Cuba kita fikirkan. Seandainya masjid-masjid dibuka semula. Seandainya masjid-masjid dibuka semula. Sedangkan penularan virus COVID-19 semakin meningkat jumlah pesakitnya semakin bertambah dan jumlah kematiannya juga turut bertambah, ini akan menjejaskan kemudaratan kepada para jemaah yang datang ke masjid dan memberi kemudaratan kepada masjid-masjid tersebut. Begitu juga, seandainya masjid-masjid dibuka semula, sedangkan masyarakat Islam kurang peka dengan pelaksanaan tanggungjawab masyarakat iaitu DID density, intensity dan duration. Dan ini akan menambahkan kemudaratan dan dikhawatiri penularan akan lebih bertambah dan menyebabkan bahayanya kepada para jemaah dan kepada masjid-masjid berkenaan ataupun tempat-tempat peribadatan di merata Singapura. Muslimin muslimat rahimakumullah. Harus kita fahami bahawa irsyad dan fatwa yang dikeluarkan oleh Majlis Ugama Islam Singapura berdasarkan prinsip-prinsip dan kaedah-kaedah yang saya sebutkan tadi mengambil kira akan nasihat serta tunjuk ajar yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Singapura. Lebih-lebih lagi, Singapura di antara negara yang awal penularan virus ini melanda di dunia ini. Dan kalau kita lihat yang berlaku di dunia hari ini, kita akan dapati bahawa negara-negara lain seperti Kuwait, Arab Saudi, Mesir, Oman dan beberapa institusi Islam antarabangsa seperti Al-Azhar dan persatuan sedunia ulama-ulama Islam mereka mengeluarkan fatwa dan mereka juga mengeluarkan prinsip dan kaedah berlandaskan fatwa-fatwa yang dikeluarkan dan kalau kita amati fatwa yang mereka keluarkan beserta prinsip-prinsipnya adalah sama dengan apa yang dikeluarkan oleh fatwa Majlis Ugama Islam Singapura Jadi muslimin muslimat rahimakumullah di akhir penerangan saya, saya harap mewakili masyarakat, tidaklah kita sama-sama menjaga kesihatan kita. Tidaklah kita sama-sama mendengar nasihat, fatwa yang dikeluarkan oleh Majlis Ugama Islam Singapura dan panduan yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Singapura. Moga-moga kita mohon doa kepada Allah agar Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat kepayahan yang sedang kita alami dan digantikan dengan sebaik mungkin sesuatu yang baik yaitu keamanan, kesejahteraan dan keselamatan untuk masyarakat Singapura secara khusus dan umat sedunia secara amnya. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.